Namun satu lagi sepakan penjuru untuk pasukan Melaka. Cabaran untuk pertahanan tengah pasukan Pelawat. Dan ini satu tandukan daripada Jam Sugon. Ya, kegagalan buat saya melihat ya. Kegagalan. Tidak selalulah diturunkan sebelum rombakan ini dilakukan. Nampaknya dua center back tempatan. Pasukan Terengganu, Kipre, Cece Kipre. Satu lagi sepakan penjuru Safiq Rahim ditanduk di sana. Agak bernasib baik pintu gol pasukan. Lambungan ini bagaimana? Agak baik daripada Balis mencari deviangan pasukan Melaka. 1-0. Yang dijaringkan oleh deviangan dalam penampilan pertama. Dia dapat memperdayakan kawalan pemain pertahanan dan Terengganu. Sedikit ke Alpan dan terus saja dihukum oleh David Angan, penyerang dari Ivory Coast, dengan meletakkan pasukan Melaka 1-0. Melihat kualiti daripada Balik untuk melihat sedikit gap di antara Amir Zafran dan juga David Angan. Dan saya melihat di sini Amir Zafran telah kalah dari segi fizikal. Apabila pelanggaran shoulder to shoulder, beliau gagal kerana beliau tidak cukup ada pelanggaran fizikal. Dan anda akan melihat David Angan akan mencari perbalahan fizikal ini. Ini dia dorongan Safiq Rahim. Mudah untuk Melaka. Bagaimana? Tiada offside. Oh. Jelas. Yang hampir-hampir juga menjadi gol kedua pasukan Melaka. Ya, mungkin sedikit awal larian. Memang tepat offside bagi saya. Walaupun Amir Zafran sebenarnya Nasrullah tersendiri. Sedang dipamerkan oleh pemain-pemain Melaka. Dari defensif ke mencari corak yang lebih ofensif. Ya, bagi saya kestabilan ya. Apabila anda mengetahui peranan anda dengan cara approach permainan identiti anda ya. Namun Terengganu pula mencari idea mereka yang tersendiri. Satu lagi rebatan. Tidak sampai. Dan jika itu berjaya dilakukan oleh Melaka, itu adalah satu kejayaan kecil untuk Melaka. Satu antara lintang agak baik kali ini daripada Nazrin Nawi. Terlepas, cumanya masih lagi ada ruang. Nazrin di sana, Safiq Rahim masuk. Masih lagi cuba dikawal dan tetap menjadi penguasaan pemain-pemain Melaka. Faris Shah balik semula kepada Safiq. Lencongan Safiq di ujung sana. Apakah tandukan daripada tidak terlibat? Ini satu lagi peluang gol untuk pasukan Melaka. Ya, visi yang baik ya daripada Safiq Rahim. Kesedaran beliau untuk melihat mungkin bola yang terbaik, kurangkan kecuaian dan mungkin mereka boleh menambah baik daripada apa yang sedang berlaku. Ini dia tolakan baik daripada deviangan untuk Melaka. Satu lagi ruang, peluang yang terlepas juga. Oh, agak sayang, mungkin tidak menyangka Milunovic, pastinya hampa. Namun gerakan ini untuk Terengganu daripada Lita, kapten pasukan Pelawat, telah dapat dipatahkan. Bagaimana pula dengan gerakan ini? Dia telah menjaringkan satu gol. Satu lagi sekarang ini kesempatan meluru, cuba masuk ke dalam kotak penalti, tackle. Dan ada perbezaan, lebih tajam pergerakan beliau. Tidak offside. Apakah yang peluang ini boleh digunakan? Gol kedua. Pertahanan pasukan Terengganu goyah lagi dan jentera depan pasukan Melaka. Apabila anda bermain highline baik, tapi perlu pentingnya seorang pemain melihat third man running. Ini dikatakan Luka Milovic telah menggunakan posisi David Angan yang sedang menarik perhatian. Sedikit terbatas kelihatannya gerak-gerak. Namun kali ini dapat mengubahnya. Shanja Shekmedov dengan percubaan. Gol untuk pasukan Terengganu. Agak jarang terlibat dengan gerak-gerak yang cuba dibina, tetapi ya, betapa pentingnya reaksi ya. Apabila anda melihat reaksi Lita, mungkin melihat bolehkah beliau membuat percubaan daripada jarak jauh, memberikan bola tanam pendek tapi perlu untuk pasukan Melaka. Safiq Rahim dengan satu lagi sepakan penjuru, terlepas untuk Melaka kembali melebarkan. Nah, malah ada juga kelekaan menit-menit akhir sebelum tamatnya separuh masa pertama. Rembatan Lita tamat separuh masa pertama ini. Nampaknya Terengganu mahu mencuri kesempatan itu yang akan dibawa ke separuh masa kedua. Sudah pasti Zainal Abidin Hassan. Tiupan babak kedua daripada pengadil pelawanan Muhammad Nafis Abdul Wahab. Seperti yang telah dikatakan oleh rakan pengulas, bagaimana gerak yang agak perlahan tetapi yakin
daripada Balic mengekalkan penguasaan. Safiq juga terlibat sentuhan, bagaimana tidak offside. Achan untuk gol kedua. Awal separuh masa kedua ini mirip di awal babak pertama tadi. Jaringan gol ketiga pasukan Melaka. Gol kedua pribadi daripada Dewi Angan untuk mengembalikan semula. Ya, bagi saya kebijaksanaan Milonovic, kerana ini tidak akan berlaku jika beliau mengambil satu sentuhan yang lebih. Perlu berlaku dengan first touch. Bagi saya kesedaran beliau dan chemistry benar-benar boleh dibuka oleh pemain-pemain Terengganu. Barulah ini satu cross yang dilakukan dari belakang, cuba berlari Syamim tetapi tidak semudah itu. Litak juga membantu. Mungkin ada ruang yang semakin terbuka. Litak mengacat dalam kotak penalti. Whistle ditiupkan oleh pengadil Muhammad Nafiz yang mahu mereka teruskan. Kali pertama fasa ter. Oh, diselamatkan. Cantik tampanan daripada penjaga gol Melaka, Khairul Fahmi Cemat. Lihatlah diselamatkan Melaka, namun masih juga memerlukan kerana rempatan ini. Satu lagi kebangkitan yang tetap mau diterus. Shakmedov di sini. Jika apa yang dipikirkan oleh Terengganu. Tepi kanan pula, Litak kerap mencari posisi di kiri dan kanan. Mungkin ini ruang untuk Shanja Shakmedov. Oh, Melaka diuji, dibolosi buat kali kedua. Tetap juga ada keyakinan mahu ditampilkan pemain-pemain Terengganu. Gol kedua pribadi Shanja Shakmedov kembali mengubah kedudukan, menipiskan kelebihan tuan rumah. 3-2 cuma Melaka. Kalau kita menganalisa daripada segi kelibatan beliau, tidak banyak. Tapi ni katakan player yang mempunyai technical quality yang begitu tinggi. Sedikit ruang beliau melihat. Stanley, ada kepercayaan anda rasakan Terengganu untuk menyamakan kedudukan? Tolakan di sana Cece Kipre. Jelas ke tidak semudah itu untuk mereka? Baik daripada Kipre untuk melihat larian awal yang dilakukan oleh Kyrie Lanua. Dan selepas itu kalau anda melihat dalam keadaan yang meresahkan ketika ini. Itu dia sebentar tadi. Shanja Shakmedov telah menjaringkan dua gol, tolakan kepada Kipre. Bahaya ini untuk pasukan Melaka. Oh. Dan sekali lagi Shanja telah melihat larian yang mahu dilakukan oleh Kipre. Ini sesuatu yang berpotensi untuk pasukan Terengganu. Larian di sebelah tepi, satu cross, tampanan, gol pendaman. Oh, kedudukan. Oh, hat-trick, 3 gol pribadi. Hat-trick yang cemerlang untuk pemain import Uzbekistan Terengganu ini. Gol ketiga yang lebih penting, kebangkitan. Menjadi perbezaan di sini kerana beliau telah memaksa Luka Milenovic untuk bertahan di bahagian kiri yang tidak menjadi. Tetapi mungkin master stroke daripada Nafusi Zain adalah mengeluarkan Syamim Yahya yang begitu rudum. Satu lagi tindakan yang boleh dilakukan oleh pasukan pelawat Terengganu. Asakan tetapi Sumat. Ya, saya merasakan ia adalah foul. Untuk tuan rumah pula. Lambungan ada tandukan di sana. Whistle di dengar. Membuat cabaran mendapatkan foul. Oh, baik, antaran sebentar tadi daripada Adi Zazri kepada Cece Kipre. Lencongan Cece Kipre cuba sedikitkan sebagai agak terdesak untuk Melaka. Kemenangan yang pada awalnya seperti boleh tergambar, tetapi sekarang ini terpaksa aku dengan kebangkitan. Cumanya, kecuali kalau ini boleh mengubah sesuatu. Melaka mencari gol kemenangan. Ya, selepas boleh katakan 15 minit milik Terengganu, reaksi pertama daripada Ramzi untuk cuba mencari bahagian far post, idea yang baik ya, tapi saya melihat mungkin sedikit lewat.